Kelab bola sepak Polis Diraja Malaysia PDRM memberi jaminan masalah tunggakan gaji pemain skuad itu tidak akan berlaku lagi musim ini. Pengurus pasukan The Corp, Datuk Khalil Azlan Cik berkata PDRM akan menguruskan pembelajaran pasukan secara berhemah dalam usaha memastikan isu sama tidak berulang. Katanya antara langkah yang diambil bagi penjimatan pembelajaran pasukan adalah dengan menggunakan 80% pemain yang terdiri dalam kalangan anggota polis. Terima kasih Redwan. Mula terjalin apabila menjadi salah satu daripada penyumbang kepada pasukan bola sepak PDRM dalam pedang emas Ranjaya pada tahun lepas. Jadi Menteri Marine Zohri berjaya dengan kerjasama tersebut ditubuhkan dengan kontrak perjanjian perdagangan yang akan terbengkerai seketika ini.